mahkamah, mahkamah tinggi, mahkamah rayuan Kuala Lumpur. Panel tiga hakim yang diketuai oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abdul Rahman Sibli memutuskan bahawa ini pihak mahkamah membenarkan, Mahkamah Persekutuan membenarkan rayuan Barisan Nasional mencabar kemenangan calon PAS itu Datuk Muhammad Azizi Abu Naim bagi kerusi Parlimen Gua Musang. Getinya saudara, ini petition yang dilakukan oleh Yang Mulia Tengku Razli Hamzah itu sekarang ini akan dibicarakan. Majlis Mahkamah rayuan membenarkan agar diteruskan perbicaraan berhubung tentang saman yang dilakukan oleh Yang Mulia Tengku Razli Hamzah. Itu petitionnya terhadap Suruhanjaya Pilihan Raya dan calon yang menang di Gua Musang. Sebab secara mahkamah bersidang bersama Hakim-Hakim Datuk Seri Hassanah Muhammad Hashim dan Datuk Nordin Hassan sebulat suara memerintahkan petisyen itu dikembalikan ke Mahkamah Tinggi Kota Baru agar meritnya didengar dan diputuskan melalui perbicaraan penuh. Dan mahkamah menetapkan prosiding tersebut secara dalam talian pada 26 Jun ini, ya, minggu depan secara. Panel yang sama menolak rayuan Naib Ketua UMNO bahagian Putrajaya itu Datuk Ahmad Faizal Abdul Karim untuk mencabar kemenangan Datuk Muhammad Razli Jidin bagi kerusi Parlimen Putrajaya. Mahkamah memutuskan demikian selepas puhati tiada merit dalam rayuan tersebut dan menetapkan kos RM30,000. Tengku Razali berjaya tetapi Datuk Ahmad Faizal di kerusi Putrajaya ditolak oleh mahkamah. Itu yang saya dapat. Dan yang terbaru, pimpinan Amanah di Kelantan merasakan bahawa mereka mencadangkan agar Ketua UMNO Gua Musang Yang Mulia Tengku Razli Hamzah dicadangkan sebagai pengarah pilihan raya negeri untuk digabungkan bersama Pakatan Harapan dan Barisan Nasional bagi menghadapi pilihan raya negeri di negeri Kelantan. Jadi selaku bekas pengerusi Parti Amanah Negara Kelantan, Datuk Wan Abdul Rahim Wan Abdullah katanya Tengku Razli adalah ikon politik yang boleh mencetuskan satu gelombang baru kepada Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di negeri Kelantan. Kerana beliau adalah individu tepat untuk mengetuai gerak kerja Pakatan Harapan dan Barisan Nasional menghadapi pilihan raya negeri nanti. Tambah pula dengan pengalaman politiknya yang ada pada dirinya. Ya, ketokohan Tengku Razli mampu meninggalkan impak positif pada gabungan parti di bawah kerajaan perpaduan dalam mencapai keputusan lebih positif pada pilihan raya negeri ini. Jadi kata ini beliau, hanya Tengku Razali yang boleh menjadi ikon politik selepas pemergian Allahyarham Tan Sri Neh Abdul Aziz Nikmat. Jadi Datuk Wan Abdul Rahim yang juga ahli jawatankuasa pimpinan Parti Amanah Negara katanya dengan adanya sokongan dan bantuan daripada Pakatan Harapan, pihaknya lebih yakin bahawa memberi peluang kepada Barisan Nasional untuk mempertahankan 8 kerusi yang dimenangi pada pilihan raya umum dan berkemungkinan besar membolehkan kerusi digandakan kepada 16 kerusi. Jika ini berlaku, saudara, ini merupakan kejutan di Kelantan. Bagaimanapun, saudara, kita masuk segmen yang hari ini memeranjatkan. Ramai para teman-teman yang bersimpati pada para sympathizer ataupun pengikut tega Datuk Seri Najib. Kerana hari ini menurut Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam perbahasan Dewan Negara, beliau berkata bahawa SPRM Suruhanjaya Pencegah Rasuah tidak menemui unsur jenayah dalam siasatan ke atas Hakim Nazlan yang menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun terhadap Datuk Seri Najib pada tahun 2020. Jadi kalau itu kesannya, maka tidak nampak bahawa Hakim Nazlan akan dibawa ke muka pengadilan. Kerana kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, pada masa sama beliau tahu perkara itu turut disetujui oleh Jabatan Peguam Negara. Jadi nampaknya Hakim Nazlan terselamat daripada kenyataan sebelum ini. Mengikut kata Menteri Undang dan Datuk Seri Azlan Osman, itu juga SPRM telah pun menamatkan ataupun menyelesaikan siasatan dan telah dihantar pada Pejabat Peguam Negara. Tapi akhirnya mereka mengatakan bahawa tiada dapatan adanya berlaku jenayah
terhadap Pak Hakim Nazlan. Bagaimana saudara, yang selalu dipertikaikan oleh rakyat bukan soal jenayah saudara, tetapi bukan soal korupsi, tetapi beliau adalah merupakan orang yang bertanggungjawab juga menubuhkan syarikat asasi. Tak sepatutnya beliau menjadi hakim. Itu persoalannya. Sebab itu, sebab dalam siasatan dulu ada mengatakan Hakim Nazlan ini ada dikatakan mempunyai wang sampai 1 juta dalam akaunnya. Ini yang menimbulkan keraguan rakyat, tapi tidak dapat dibuktikan dari mana sumbernya. Jadi sebab itu menurut saudara Syam, jalan yang terbaik untuk bawa Hakim Nazlan ke muka pengadilan tak boleh, maka beliau harus dibawa atau ditubuhkan satu tribunal untuk mengkaji tingkah laku, cara penghakiman dan sebagainya. Saya melihat itu sajalah yang boleh dapat lakukan. Yang lain tampaknya semakin pudar. Dan the only way atau cara satu saja saudara, kalau teman-teman mahu Dato' Najib dibebaskan adalah dengan pengampunan diraja. Itu saja. Pengampunan diraja ini terpulanglah pada Duli Yang Mulia, Tuan Agong ataupun Raja-Raja Melayu. Itu kuasa mutlak yang tak boleh dipertikaikan. Bagaimanapun, Ahli Majlis Tinggi UMNO, Saudara Hisham, dia kata kerajaan perlu melihat kembali bagaimana fakta itu yang dilihat boleh dilihat menyebabkan ketidakadilan ke atas Dato' Najib dalam penghakiman Hakim Nazlan. Kerana beliau sebelum ini tidak pernah mendedahkan bahawa beliau pernah menyandang jawatan sebagai penasihat am dan setiausaha kumpulan Maybank tahun 2006 lalu. Jadi sepatutnya dia tak boleh jadi hakim, tapi dia menerima jawatan itu. Sebab itu, penghakimannya dalam mengadili kes Dato' Sri Najib dalam SRC, yang terbaiknya adalah diwujudkan tribunal. Itu saja. Tribunal saja yang boleh membuat dapatan dan boleh membuat ke apa ini, sama ada Hakim Nazlan ini pembicaraan itu ada kepentingan atau tidak, terpulanglah saudara. Saudara, info for you katanya Beltrik dah naik mendadak, tak ada subsidi baru dapat katanya, aduhai. Saya tak tahulah saudara Eng Hoi, dia kata Najib sudah keluarkan tak salah. Tak tahulah saya saudara. Nampaknya dalam keadaan sekarang ni macam-macam lagi, macam-macam yang terjadi. Jadi soal isu Dato' Sri Najib, kita menantilah seharusnya diwujudkan tribunal, itulah yang terbaik, ataupun pengampunan diraja. Kalau nak buat mengikut susulan mahkamah, rasanya dah 3 mahkamah memutuskan satu jalan yang cukup sukar. Secara SSB dia kata betul ke Dark Tall and Boy budak tu nak masuk apa keadilan, sebenarnya tak ada. Apa yang ditularkan hari ini memang tular. Kononnya kenyataan ataupun surat daripada Siusa Agong Parti Keadilan mengundang dia menyertai dengan jawatan Timbalan Presiden. Saya senyum saja saya. Satu benda yang tak logik. Kalau seseorang untuk jawatan pegang setinggi Timbalan Presiden saya, mesti ada pertandingan. Bukan boleh kalau sekadar mengundang menyertai Parti Keadilan dan tawarkan jawatan itu ini yang tidak penting, boleh juga diterima. Tapi akhirnya hari ini ternyata bahawa apa yang ditularkan itu adalah satu surat yang palsu. Jadi saya mengharapkan agar kita bertenang menerimanya. Jangan saya khawatir warga UMNO tentu rasa kecewa kalau benar itu berlaku. Kerana tak mungkinlah, bagi saya tak mungkin Parti Keadilan akan menerima kemasukan orang yang memusuhi UMNO dan dalam waktu yang sama jawatan tinggi pula. Perlu dihormati garis persahabatan. Itu yang saya lihat. Jadi saya rasa tak betul. Surat itu tak betul dan kabarnya dia hari ini dah berjumpa dengan Presiden atau pengerusi Parti Pemimpin Bersatu, Perikatan Nasional. Ada gambar senyum, biarlah kalau nak menyertai sana. Saya rasa Dato' Anwar Ibrahim pun tidak ada keperluan untuk menerima dia sampai ditawarkan jawatan tertinggi. Ini ekoran daripada gambar yang tular kemarin bagaimana Dato' Anwar Ibrahim mengundang beliau untuk membincangkan soal ekonomi negara. Apa yang dilakukan oleh Dato' Anwar Ibrahim adalah untuk mendapatkan pandangan daripada pelbagai pihak saya. Itu saja. Poklan dia kata kalau nak keadilan untuk Dato' Najib, biarlah. Kalau semua menjadi hakim, saya tak mahu campur soal itu saudara. Kita jangan kita mempertikaikan soal keadilan dan sebagainya. Saudara, kita harus menghormat dan menjunjung rukun negara, kedaulatan
perlembagaan dan undang-undang. Cuma sebagaimana saya katakan tadi, saya bersetuju dengan pandangan Saudara Syam Jalil, perlu ada tribunal untuk mengkaji tingkah laku Hakim Nazlan. Itu saja yang boleh kita lakukan secara tidak ada. Saudara Mahathir Syam, UMNO keluar dari kerajaan perpaduan? Tak mungkin, saudara. Janganlah membuat provok. Mereka sekarang ini melakukan provokasi supaya UMNO berbalah dengan keadilan. Ini saat-saat nak menghadapi pilihan raya negeri ini. Di dalam negeri, macam-macam cerita kita akan dengar. Jadi saya harap teman-teman tenang. Saya dengar macam-macam cerita. Semalam pun sewaktu saya di Kemaman, macam-macam cerita yang saya dapat. Tapi saya beritahu pada teman-teman, saya kata, sabarlah, tenanglah. Jangan terima bulat-bulat. Saya hari ini juga...